Assalamualaikum, selamat Hari Telekomunikasi sebab hari ini adalah 17 Mei dan ini adalah vlog saya pada hari ini ya. So nak menyambungkan topik berkenaan dengan tip untuk startup Uh, hari ini kita lihat bahawa ramai di antara kita membuat sesuatu produk itu ada yang begitu teliti, ada yang tidak begitu teliti ya. Kita dalam startup kita ada yang dipanggil minimum viable product. Kenapa kita ada minimum viable product? Ini adalah sebab dia ada method yang dipanggil build, measure dan learn. Sebab kita hendak cepat-cepat mengeluarkan produk ini dan nak ujikan di pasaran sama ada orang memakainya ataupun ada orang yang membelinya. Jadi ini bukan mudah kalau kita membuat sesuatu produk itu yang memakan masa 2 tahun untuk siap dan kita begitu teliti untuk menyiapkan semua featurenya, padahal pada akhirnya kemungkinan produk itu tidak diterima pakai. Ini disebabkan mungkin itu anggapan kita tidak pernah pergi keluar mendapatkan feedback, maklum balas pada pelanggan-pelanggan kita, dan kita buat yang dikatakan ramai di antara kita katakan kita buat short sendiri. Jadi bila kita buat short sendiri ni, kita anggap sesuatu produk yang kita buat tu atau perkhidmatan adalah orang nak. Jadi bagaimana kita hendak tahu dan mendapat feedbacknya dan kita boleh begitu agile untuk menukarnya secepat mungkin. Jadi saya lihat ada juga pernah juga dalam saya punya experience, saya pernah membuat produk yang mempunyai begitu banyak step, dia punya gate-nya proses. Jadi bila nak keluar produk tu hampir setahun setengah ataupun 2 tahun baru produk tu keluar. Dan akhirnya bila dah keluar dia tidak begitu dah becoming obsolete. Dan bila kita mendapat feedback pada customer, kita terpaksa ubahnya juga, dan ini akan memakan masa lagi untuk menyiapkannya. Jadi ada juga di antara kita yang membuat nak test dia punya produk in the market. Apa yang mereka lakukan ialah mungkin membuat satu website dan orang boleh register website tu dan katakan mereka nak menjual sesuatu, tapi mungkin bila orang dah register kita nampak ada intention orang tu nak register. Jadi kita akan mengatakan dia produk ni akan dilancarkan. Jadi bila kita dapat 50 atau 100 orang yang berminat, itu menandakan bahawa kitanya produk tu mungkin diminati orang. Jadi kita boleh bermula daripada situ. Dan selalunya kita akan buat customer validation. Customer validation ni di mana apabila kita membuat sesuatu feature tu, kita boleh test in the market. Dan kita boleh tanya mereka supaya pakai ataupun memberitahu adakah ini menyelesaikan masalah mereka. Dan kita akan ubahnya secepat mungkin. Jangan buat kalau kita ada dalam kepala kita ada lebih kurang 100 features. Jangan kita hendak menyelesaikan, nak membangunkan ke semua 100 feature tersebut. Jadi kita perlu mengambil langkah yang lebih awal untuk mempelajari, menerima feedback daripada mereka. Sebagai contoh, apa yang kami buat dalam kes rakib sebagainya. Contohnya, mungkin pada ketika itu kami mengatakan rakib itu dengan menggunakan jam ini boleh menyelesaikan sesuatu masalah untuk orang-orang tua atau orang yang pergi haji. Daripada produk yang kami telah bangunkan, walaupun kami buat cepat, tapi kami dapat feedback mengatakan mereka mempunyai bukan health, bukan itu yang paling penting. Mungkin jam itu bukan yang paling penting, tapi mereka hendak ada di antara golongan mereka ingin hanya lokasi saja. Jadi bila mereka nak lokasi, tak perlu jam untuk dipakai sebab mereka sudah membawa phone. Jadi bila kita rasakan phone itu boleh menyelesaikan masalah, kami bangunkan yang dipanggil Discover. Jadi Discover ini boleh digunakan untuk friends and families untuk mengenal pasti ataupun mengetahui di mana lokasi-lokasi orang yang menggunakan phone tersebut. Sebab phone ni macam jam juga. Sebab mereka akan menggunakan phone di mana-mana saja. Mereka boleh tinggalkan jam, tetapi kadang-kadang mereka tidak sanggup untuk meninggalkan telefon. Lagi satu contoh apabila kami membuat platform, IoT platform. Pada awalnya, kami mencuba membuat, mungkin kami juga ada kesilapan. Bila kami launch the product, kita hanya membuat waktu yang singkat untuk mendapatkan feedback. Kami launch beta. Jadi dalam masa sebulan, lepas tu kami terus nak buat komersial, tapi itu tidak menarik minat orang. Sebab masih belum ramai lagi yang mengetahui mengenai platform ini.
Dan pada ketika itu kami hanya gunakan very manual proses sebab platformnya ada, tapi proses untuk registration, customer relationship ataupun registration process begitu manual. Mereka akan request, dia submit dia form, dia akan request untuk dapatkan ini account. Jadi kami kat belakang ni terpaksa bagi account dalam masa 24 jam akan kami bagi balik dia punya account credentials lah supaya mereka boleh login. Jadi ini proses-proses yang begitu manual. Jadi proses yang begini mungkin tidak sesuai pada awalnya, tetapi ia menunjukkan bahawa ada orang nak buat registration dan kami buat cara yang mudah sebab kami nak cepat. Selepas itu barulah proses untuk subscription premium package di mana mereka terpaksa subscribe dan bayar. Jadi pada waktu ketika itu kami tidak ada payment gateway. Kami hendak memudahkan cara pembayaran. Kami kata you can upgrade this by paying online, lepas tu hantar balik you punya payment tu, receipt, attach it kepada kita dalam form dan attach pada kita, kita akan upgradekan the system manually. Itu masih lagi dalam bentuk manual. Jadi itu hanya untuk melihat bagaimana proses itu dan cara orang membuat subscription. Selepas kami dah tahu ini agak susah, selepas sekarang pun dah lebih kurang beribu-ribu developer, kami tak mungkin boleh guna cara manual lagi. Jadi dengan cara menggunakan sistem yang lebih automate, mereka buat registration process, terus dapat login credentials ataupun mereka membuat pembayaran menggunakan payment gateway kami, sama ada online ataupun gunakan credit card. Jadi ini adalah caranya kita sebagai sebuah startup perlu mungkin tidak menggunakan resource ataupun wang dan sebagainya untuk sistem yang besar dan lengkap, sebab kita tak pasti bahawa produk yang kita lancarkan itu produk yang diguna pakai. Jadi dengan cara bertingkat, different fasa yang berlainan, mengikut traction daripada market, itulah kita akan lihat kecepatan kita untuk scalekan kita punya produk lah, kita punya sistem untuk automatekan dia. Jadi ini adalah tip untuk MVP dan macam mana kita nak membangunkan satu produk tanpa menggunakan kos yang tinggi, tetapi mengikut peringkat kita, mengikut kemampuan kita. Okey.